Assalamualaikum dan salam sejahtera. Baiklah, video kali ini saya akan tunjukkan bagaimana untuk anda cara top up by RichPay online menggunakan cryptocurrency. Baiklah, first kali anda perlu buka halaman ahli anda dan di bahagian ini anda hanya perlu tekan menu di atas dan anda perlu scroll ke bawah. Pergi ke bahagian Bio RichPay. Kemudian anda perlu tekan bahagian top up Bio RichPay guna platform online. Jadi, di sini anda boleh lihat yang mana dalam Bio RichPay ni terdapat 3 pilihan untuk anda buat pembayaran. Yang mana di sini anda boleh lihat untuk FPX, pembayaran ini digunakan dalam Malaysia sahaja. Dan di sini kita boleh guna Pay Senang Pay. Dan juga yang terakhir adalah pembayaran menggunakan cryptocurrency. Jadi, video ini saya akan tunjukkan bagaimana untuk anda membuat pembayaran menggunakan cryptocurrency USDT. Jadi, anda hanya perlu tekan button Pay With You Trust. Dan di bahagian ini anda hanya perlu masukkan semua maklumat-maklumat dan butiran yang diperlukan. Nama anda, nama bapa anda, email, nombor telefon dan kod negara. Yang mana di sini anda boleh pilih negara yang anda duduki sekarang. Di sini saya berikan contoh di negara Indonesia. Okey. Untuk makluman semua, di bahagian jumlah top up ini hanya valid untuk jumlah RM50 ke atas sahaja. Jadi di sini saya berikan contoh untuk jumlah RM515.80. Dan di bahagian nota top up ni anda boleh masukkan tujuan top up yang anda buat. Dan anda hanya perlu tekan semak maklumat top up. Setelah itu, di bahagian ini anda boleh lihat semua butiran-butiran maklumat yang tertera seperti maklumat top up by RichPay. Dan untuk maklumat semua, setiap transfer amount yang anda buat akan dikenakan charge top up sebanyak 1% daripada jumlah top up anda. Jadi anda boleh lihat di sini untuk jumlah top up anda sebanyak RM515.80 dan dikenakan 1% daripada charge top up RM5.16 dan jumlah top up anda akan menjadi RM520.96. Dan di bawah ini anda boleh lihat untuk jumlah besar tersebut dan anda perlu tekan bahagian bayar top up sekarang. Bila anda dipaparkan bahagian seperti ini, ini membawa maksud nilai top up by RichPay anda telah diterima. Jadi anda perlu membuat pembayaran melalui U-Trust. Jadi anda hanya perlu scroll ke bawah dan anda boleh mula untuk membuat pembayaran menggunakan cryptocurrency. Jadi anda perlu tekan button Pay with U-Trust dan anda boleh lihat di sini. Untuk pembayaran anda mempunyai timing untuk anda selesaikan dan akan tertera amount besar RM520.96. Jadi anda perlu masukkan email dan tekan kolom yang diberikan. Untuk anda menerima email transaksi yang dibuat, jadi anda perlu tekan Let's Pay. Dan di bahagian ini anda diberikan pilihan sama ada anda ingin menggunakan Pay with another wallet ataupun More Exchange. Pay with another exchange.
Jadi saya hanya tunjukkan untuk anda menggunakan pay with another wallet. Jika di bahagian USDT anda ada duit, anda boleh gunakan. Manakala anda boleh gunakan juga untuk ETH dan juga Bitcoin. Jadi saya berikan contoh kepada anda untuk membuat pembayaran menggunakan USDT. Tekan bahagian Polygon. Dan di bahagian ini anda perlu copy kedua-dua maklumat yang diberikan untuk digunakan dan dimasukkan ke dalam akaun wallet anda. Jadi anda boleh tengok tutorial video selepas ini cara untuk anda masukkan maklumat-maklumat ini ke dalam akaun wallet anda. Step seterusnya, anda perlu membuka akaun wallet anda. Di sini saya berikan contoh kepada anda untuk menggunakan aplikasi wallet Nexo. Jadi anda boleh lihat dalam video ini untuk setiap step bagi anda membuat pembayaran menggunakan Nexo wallet. Tekan di bahagian wallet. Kemudian anda akan dipaparkan bahagian seperti ini. Ni, tekan bahagian USDT. Kemudian tekan bahagian withdraw untuk anda keluarkan. Dan seterusnya anda pergi ke bahagian option di bahagian network dan pilih Polygon. Dan anda hanya perlu ikut saja flow yang ditunjukkan dan scan QR code yang disediakan dan pastikan bahagian address dan amount adalah betul. Tekan bahagian button withdraw dan masukkan nombor kod yang akan dapat daripada mesej anda. Tekan bahagian open mail dan anda boleh tengok di Gmail anda untuk bahagian notis payment yang anda telah buat. Kemudian tekan confirm withdrawal dan anda boleh buka semula Nexo anda dan secara automatik akan keluar notification seperti ini yang mana withdrawal request confirm successfully. Kemudian anda boleh pergi ke bahagian market dan juga bahagian transaction untuk membuat semakan withdrawal tadi. Baiklah. Anda juga boleh pergi ke bahagian record top up by RichPay dan boleh menyimak untuk kemasukan top up yang anda telah buat. Okey, seperti ini tunjukkan top up anda berstatus lulus. Dan di bahagian transaksi by RichPay anda juga anda boleh lihat sendiri kemasukan untuk top up yang anda telah buat menggunakan UTrust sebentar tadi. Baiklah, itu sahaja. Selamat mencuba.